السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي فرض الحج إلى بيته الحرام على عباده المستطيع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bihadihi Wa astanna bi sunnati ila yumiddin Wa sallama tasliman kathira Amma ba'du Faya ayuhal muslimun Ittaqallah Uusikum wa nafsi bitaqwa Allah Fattakullah haqqa tuqatih Fahya khairu uddatin lil muslimin Fi dunya wal akhirah Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala Ya ayyuhal ladhina amanu Attaqullah haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wahai hamba Allah Pada hari Jumaat yang mulia ini Sama-samalah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Walau di mana saja kita berada iaitu dengan melaksanakan perintah-perintah dan meninggalkan segala larangannya dan memperbanyakkan segala amal-amal yang sunat yang digalakkan oleh Allah dan diberi semangat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semoga kita mendapat kejayaan di dunia dan juga di akhirat Para jemaah sekalian hari ini Jumaat 6 Zulkaedah 1444 bersamaan dengan 26 hari bulan Mei 2023 sempena dengan keberkatan jemaah haji ke Mekah maka tajuk kita hari ini lima maqasid lima hikmah ataupun objektif pelaksanaan ibadat haji yang dianjurkan oleh Allah yang menjadi rukun Islam dalam bagi umat ini insyaallah para jemaah sekalian bila kita kata al hajj ibadat haji merupakan salah satu daripada rukun Islam serta syiar agama yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla yang telah lama difardukan dan dijadikan sebagai ibadat kepada umat yang terdahulu sebagaimana yang Allah Taala sebut peristiwa ini kepada baginda Nabi Ibrahim alaihi waala nabiyina salatu wasallam dalam surah Al-Hajj ayat 26 A'udzu billahi minasyaitanir rajim wa iz bawwa'na li ibrahima makana albayti alla tusyrik bi syai'a وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود Artinya ingatlah, ingatkanlah peristiwa Ketika kami tentukan bagi Nabi Ibrahim tempat binaan tapak, binaan Kaabah Untuk membinanya semula Lalu kami berfirman kepadanya, Ya Ibrahim Janganlah engkau sekutukan sesuatu pun denganku, dan bersihkanlah rumahku ini, yakni Kaabah ini, bagi orang yang tawaf, orang yang berdiri, orang yang rukuk, serta orang yang sujud, ini mengerjakan salat di sekitar Kaabah. Menurut ulama tafsir di antaranya Al Imam Ibn Katsir rahimahullah taala menukilkan riwayat bahawa setelah Ibrahim selesai bina Kaabah. Cerita panjang bina Kaabah ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh baca dalam buku yang saya usahakan nama dia Makkah Al Mukarramah kelebihan dan sejarah. Kembali dia Madinah Munawarah. Jadi bagi orang nak pergi haji, nak pergi umrah, bawalah bersama buku ini kita baca dalam perjalanan kita. Semoga kita boleh nampak gambaran peristiwa kelebihan tempat-tempat yang kita pergi dikaitkan haji itu dengan sejarah lama Nabi Ibrahim alaihi salam. Setelah Ibrahim bina Kaabah selesai pada binaan maka Allah Subhanahu taala perintahkan Ibrahim supaya panggil manusia supaya datang mengerjakan haji. Faqala Ibrahim, Ibrahim jawab, "Ya Rabbi, lam yablughum sauti." Suara aku setakat ni je macam mana nak sampai kepada semua manusia ni qal qala allah allah taala berfirman Innama ma nida wa alainal balag mu panggil aja ibrahim ia menyampaikan kepada manusia ni aku allah kata alhamdulillah seruan ibrahim itu telah dipanggil kita baca dalam Quran sampai hari ni pun Allah Ta'ala sampaikan kepada kita bahawa panggilan haji itu berlaku setiap tahun Maka setelah itu Nabi Ibrahim AS mendaki ada kata naik Bukit Safa, ada kata naik di atas makam Ibrahim yang tempat dia bina Kaabah. Ada yang mengatakan atas bukit Abi Qubis. Dua tiga tempat. Jadi para penganalisa mengatakan tidak bercanggah fakta itu. Boleh, dia naik atas bukit, rasa tak kuat naik lagi atas Safa, nak tinggi lagi naik atas Jabal Abi Qubis, maka dia panggil, "Ya ayuhan nas, Wahai manusia, innallaha qad ibtana lakum baitan fa'uju. Hei manusia semua, Allah Taala telah bina kepada kamu sebuah rumah di Mekah ini untuk beribadat, untuk kamu datang ke sini, fa'uju ayuqsu. Datang semua. Maka diceritakan bahawa semua yang ada pada saat itu di alam zuriat, di alam mana telah memberi jawapan labbaik labbaik. Itu sebab kita pergi Mekah, kita kata labbaik. Labbaik maknanya kami datang ya Allah menyahut seruanmu. Jadi ada orang jawab sekali dia akan pergi sekali je Mekah. Ada orang jawab dua kali pergi dua kali. Ada orang jawab berpuluh kali banyak kali lah dia pergi. Kita kata zalika fadlullah yu'tihi yasha. Kita pun tak tahu berapa kali dah kita jawab. Kita kata <tik> alhamdulillah. Maka para jemaah sekalian, kita yang sudah jawab <tik> alhamdulillah. Tuan-tuan dan juga puan-puan selesailah tanggungjawab menunaikan rukun Islam yang kelima. Yang belum jawab, ramai lagi yang tak pergi haji. Hendaklah memberi jawapan dengan keazaman kita nak pergi haji. Mengikut dalam perundangan kita di Malaysia ini, kita kena pergi mendaftarkan diri di tabung haji, daftar naik haji, bukan daftar buka buku apa ni akaun tabung haji itu tidak daftar naik haji kalau kita ada duit banyak mana pun dalam akaun kita kalau kita tak daftar naik haji dia tak naik dia tidak auto jadi kena pergi pejabat tabung haji seeloknya pergi semua bawa anak beranak tapi setiap orang kena ada RM1,300 pergi semua anak beranak hak baru baby lahir semalam pun bawa juga pergi sebab kota tu lambat lagi mungkin kita daftar anak kita kecil hari ni umur dia 20, 30, 40 tahun nanti baru sampai giliran kita kata Alhamdulillah Ada orang tanya Ustaz buat apa Kota lambat Kita daftar tahun ni Boleh jadi boleh pergi tahun 2050 Tua ke diri dah tak? Mungkin ada sudah mati contoh ya Saya kata sambil bergurau Tapi insya Allah Boleh jadi boleh, boleh menyelamatkan Kita kata biiznillah azza wajalla. Bila kita dah daftar Kita menunggu kota Haji ni Allah Ta'ala sebut walillahi ala nasi hijjul baiti manis ta'a ilaihi sabila haji ni bagi orang mampu sekarang ni tuan-tuan sudah mampu duit sudah ada fizikal tu badan sehat Alhamdulillah kota belum dapat maknanya kemampuan belum sampai jadi kita kena daftar sekiranya mati sebelum pergi haji Malaikat mari tanya ni harta siapa? Ini rumah siapa besar ni? Saya. Ini kereta siapa ni? Saya. Ini tiba-tiba tengok dalam rekod haji rukun Islam belum pergi. Macam mana kita nak jawab? Kenapa mu tak pergi haji? Nak jawab macam mana? Terkedu kita dengan hadapan malaikat. Bukan main-main. Soalan malaikat bukannya soalan cikgu sekolah. Jadi kalau kita dah daftar menunjukkan keazaman kita untuk pergi haji, kita kata insya-Allah kita boleh tunjuk pada malaikat saya ada daftar menunggu giliran tiba-tiba saya dah mati mudah-mudahan Allah Ta'ala lepaskan kita dengan keazaman kita semangat kita nak pergi haji kita sudah menunjukkan komitmen bahawa memang kita nak pergi insyaAllah mudah-mudahan selamat kalau tidak tak jawab kita jadi itulah kalau tak faham kita, kita hanya pejabat tabung haji atau membuka dalam web tabung haji dia akan terangkan cara-cara mendaftar naik haji Mudah-mudahan kita dapat pergi sama insya-Allah. Para jemaah sekalian, pelaksanaan ibadah haji diperdukan kata umat Islam bukanlah suatu keperduan yang sia-sia yang tidak ada manfaat ataupun tidak ada objektifnya. Tidak ada objektif. Maka dengan itu dari sudut sejarah Ulama khilaf bila akan difardukan haji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Mengikut pendapat yang muktabar yang kuat kajiannya haji difardukan pada tahun yang ke-9 Hijrah Tahun yang ke-9 difardukan haji Nabi tak pergi tahun tu Adakah kita nak kata Nabi menangguhkan haji Jawapannya tidak Dia tak pergi kerana beberapa sebab sebab yang pertama orang kafir dia mari haji sebab belum dilarang belum dilarang Islam ambil Mekah pada tahun yang ke-8 hijrah maka Nabi tidak gazet lagi bahawa mereka tak boleh masuk satu satu pandangan maka Nabi SAW telah menghantar Sayyidina Abu Bakar menjadi ketua delegasi haji dan diikuti oleh dibantu oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib bila berada di Mekah Abu Bakar telah mengisytiharkan ala la yahujju ba'dal ami musyrik orang kafir yang tidak Islam tahun depan tak boleh masuk Mekah tak boleh pergi haji lagi siapa nak pergi haji masuk Islam maknanya nabi tak mau pergi bercampur dengan orang bukan Islam sebab geng-geng -gen kafir ni kalau dia tawah dia tak pakai baju dia tak pakai pakaian, kononnya pakaian ni kotor. Maka dilarang. Ada juga yang mengatakan Nabi menangguhkan haji itu kenapa? Sebab orang kafir dia tukar bulan. Dia main tarikh. Maka pada tahun yang ke-10, tahun yang akan datang, haji tepat 9 zulhijjah pada hari wukuf itu balik semula kepada paksi tarikh yang sebenar dan orang kafir tidak ada. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunaikan haji pada tahun yang ke-10. Nabi melaksanakan tawaf, sa'i, melontar, bercukur dan sebagainya. Nabi mengatakan khuzu anni manasikakum, ambillah amalan haji kamu itu daripada apa yang ku buat. Alhamdulillah. Eh uh, hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu dalam Muslim telah menceritakan kepada kita tentang perjalanan haji Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi jemaah yang nak pergi haji ada satu video 12 siri kuliah yang saya sampaikan di kita wakafkan di ada di YouTube cari daurah ibadat haji dan umrah 12 siri kuliah boleh diambil di mutalaah dan di, di apa ni dipelajari mudah-mudahan ada manfaatnya untuk tuan-tuan dan puan-puan dan dia memberi pahala kepada orang yang menyampaikannya insya-Allah Baik para jemaah sekalian itu tarikh haji kita pergi kepada objektif ibadah haji pelaksanaan ibadah haji yang diperlukan kata umat islam bukan suatu keperduan yang sia-sia yang tidak bermotif tidak bermatlamat ataupun tidak ada objektif makasid yang besar bahkan terdapat lima makasid yang besar yang ingin diterapkan ke dalam jiwa umat islam dalam melaksanakan ibadah haji yang pertama yang pertama Pelaksanaan ibadat haji adalah untuk merealisasikan Tauhid pengesaan terhadap Allah Azza wa Jalla Dan membebaskan diri dari sebarang unsur kesyirikan Di mana salah seorang sahabat Nabi Rawi Al-Hadis Yang meriwayatkan hadis Haji Nabi SAW yang panjang Nama dia Jabir bin Abdullah Apabila beliau mendengar talbiyah Rasulullah SAW beliau mensifatkan talbiyah sebut sebagai tauhid sebagaimana dalam hadis itu dia kata labba bit tauhid nabi kita telah bertalbiyah untuk menyatakan tauhid kepada Allah azza wajalla labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mul la syarika lak hamba mu datang menyahut panggilanmu ya Allah Hambamu datang menyahut panggilanmu ya Allah Hambamu datang menyahut panggilanmu ya Allah Tuhan yang tiada sekutu baginya Hambamu datang menyahut panggilanmu Sesungguhnya segala puji dan nikmat Serta kerajaan ala kepunyaanmu Tiada sekutu bagimu Dalam talbiah ini kita dapati Kemurnian akidah seseorang yang mengakui bahawa Allah subhanahu wa ta'ala sajalah yang berhak disyukuri dan dipuji kerana kesempurnaan mutlak hanyalah milik Allah dan Allah Subhanahu wa taala adalah pemberi nikmat yang hakiki. Tiada nikmat yang kita terima melainkan ia datang daripada Allah. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang menguasai pemerintahan alam ini secara tunggal tanpa ada sekutu selainnya. Kerajaan yang dikuasai oleh selainnya akan hancur binasa. Hanya kerajaan pemerintahan Allah yang akan kekal selamanya. Itulah di antara intipati talbiah yang perlu kita hayati sepanjang kita mengerjakan haji dan umrah sedang sepanjang hidup kita. Talbiah bukanlah slogan yang dinyanyikan, yang dijadikan nasib-nasib penyanyi qasidah, penyanyi-penyanyi hidup bertalbiah, bergedik di atas pentas, la talbiah mesti dihayati dan direalisasikan, ditahqiqkan dalam kehidupan kita sepanjang hayat setelah kita bertalbiah di Mekah haji atau umrah maksud al-maksud al hikmah yang kedua pelaksanaan ibadah haji untuk mendapatkan keredaan Allah subhanahu wa ta'ala agar diselamatkan daripada azab api neraka serta mendapat keampunan dan rahmat daripadanya sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imamul Bukhari rahimahullah Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man hajja fa lam yarfus wa lam raja'a ka yaum waladathu ummu. Sesiapa yang melaksanakan ibadat haji semata-mata kerana Allah dan dia tidak menurut menuturkan perkataan keji dan tidak melakukan kefasikan keluar daripada ketaatan langgar larangan-larangan ihram langgar batasan hukum syarak maka dia akan kembali seperti bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya bersih daripada dosa. Insya-Allah itulah harapan kita, tujuan kita mengerjakan haji nak membersihkan diri daripada dosa-dosa yang lalu bi iznillah azza Yang ketiga. Matlamat ketiga pelaksanaan ibadat haji adalah untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu dalam al-Quran Allah taala sebut beberapa tempat beberapa kali kepada jemaah haji di antaranya ayat surah al-baqarah 198 fa iza afattum min arafatin fadhkurullaha indal masy'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminal dallin kemudian apabila kamu bertolak turun dari padang arafah mana ada kita arafah sudah wukuf petang itu maghrib itu kita berangkat ke muzdalifah Maka sebutlah nama Allah dengan doa talbiyah labbaik Allahumma labbaik dan bertasbih mensucikan Allah di tempat nama dia Al Masyaril Haram iaitu lah Muzdalifah. Dan ingatlah kepada Allah dengan menyebutnya sebagaimana Allah telah memberikan petunjuk hidayah kepada kamu dan sungguhnya kamu sebelum itu adalah dari golongan orang yang salah jalan ibadatnya. Banyak lagi ayat-ayat lain yang Allah Taala kaitkan Iaitulah zikir Berzikir di tempat-tempat mengerjakan haji Dalam ayat ini Allah Ta'ala memerintahkan supaya Mengingatinya ketika berada di Muzalipah Mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala di sini Merangkumi salat dan doa Iaitulah kita salat maghrib dan isya jamak takhir di Muzalipah Kemudian kita berdoa sepanjang malam itu Kalau larat, kalau tak larat tidur Selain daripada itu Allah Subhanahu Wa Taala juga merintahkan supaya mengatinya sebagai tanda syukur di atas petunjuk yang dikurniakan seperti petunjuk dalam menunaikan ibadat haji dengan cara yang betul. Maka di sini para jemaah sekalian orang yang nak pergi ibadat haji kita perlu ikut kursus sebagaimana dianjurkan oleh tabu haji di tempat kita atau dianjurkan oleh mana-mana asatizah yang berkebolehan dalam bak haji dan pilihlah juga teman seperjalanan dengan kita tu orang-orang yang ada ilmu ataupun mencari memilih pakej-pakej yang ada pembimbing yang insya-Allah boleh memberi ilmu, maklumat dan bimbingan sepanjang kita mengerjakan haji. Kita jangan hari ini ramai orang bangga tunjuk dalam Facebook dia pergi haji sendiri macam pergi ke India ya. Tak ada apa, kita boleh buat semua. Kita kata bala, betul. Nak buat boleh, tapi bimbingan diperlukan karena itulah bagi orang yang tak sempat dibimbing secara alam nyata alam maya masih berapa ni masih lagi berfungsi ambillah kesempatan yang ada ini ulang kaji sebelum kita melaksanakan ibadat haji yang keempat pelaksanaan ibadat haji adalah mendapat kebaikan yang banyak sama ada dalam urusan dunia dan juga urusan agama Antara kebaikan yang boleh diperolehi ketika melaksanakan ibadat haji ialah jamaah haji dapat saling kenal mengenali antara satu sama lain. Walaupun berbeza warna kulit, latar belakang, berbeza bahasa, berbeza kita punya budaya, tetapi kita boleh kenal mengenali semuanya bila Allahu Akbar semuanya bertakbir di belakang seorang imam di Masjidil Haram, semuanya akan aku dan patuh maknanya kesatuan umat Islam itu tunduk kepada Allah Azza wajalla menghala kepada kiblat yang sama dan talbiah yang satu tempat kita berwukuf semuanya di Arafah kita melontar hanya di Jamarat itulah di antara kesatuan umat Islam yang dicemburui oleh orang lain maka kita juga diberi peluang untuk kena mengenali boleh juga bertanya-tanya khabar tentang perniagaan sebagaimana yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada di kalangan umat yang datang daripada negeri lain yang bawa barang-barang kita mengatakan barang dagangan itu sampingan tetapi perniagaan kita dengan Allah Azza wa Jalla mencari keampunan Allah Azza wa Jalla yang kelima objektif yang kelima kita dapat mengingatkan kita tentang sejarah perjalanan para ambiak yang terdahulu contohnya bila kita berkumpul di Masjidil Khaif di Mina Nabi sebut dalam hadis telah solat di masjid ini sab'una nabiyan 70 nabi solat di masjid ini maknanya kita duduk di tempat yang para ambia telah duduk di tempat yang tersebut bila kita tengok Kaabah kita teringat kepada peristiwa Nabi Ibrahim alaihi wa ala Ismail alaihimassalatu wassalam Nabi Ibrahim dan Ismail bagaimana dua beranak ini telah membina Kaabah telah mensucikannya, bersihkannya daripada syirik, daripada sebarang benda yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla, kita kena ingat. Bila kita minum zam-zam, jangan lupa, kita mengingati ibu Ismail, iaitu Sayyidah Hajar, yang telah ditinggalkan oleh suaminya, fi wadin ghairi zi inda baitikal muharam di lembah yang tidak ada air. Kalau kita baca kisah Hajar, tapi saya bimbang panjang khutbah ini Kita tangguh dalam Tengok dalam siri-siri kuliah saya yang panjang Tentang hajar Dan boleh baca dalam buku kita Mekah Al-Mukarramah itu ada Iaitulah hajar dia telah ditinggalkan oleh Ibrahim Sehingga hajar bertanya Bila Ibrahim tak dia Dia nak pergi Hajar tanya Ila aina ya Ibrahim Nak mana tu Ibrahim tak jawab Tiga kali dia tanya tak jawab Barulah Ibrahim kata, dia tanya, Allahu amaraka bihadza. Ibrahim, Allah ke suruh tinggal aku dua beranak di sini? Tempat tak ada manusia, tak ada air. Ibrahim jawab, amarani rabbi. Allah perintah. Tuan-tuan boleh bayangkan bagaimana seorang wanita yang cekal tinggi takut kepada Allah bila dia dengar Allah yang perintah Hajar kata kepada Ibrahim, "Izhab Izan lan an Allah. Ibrahim, pergilah nak gimana Allah tidak hampakan kehidupan kami dua beranak di sini. Kenapa kita minum zam-zam tak terlupa kepada hajar? Waktu kita sa'i di antara Safa dengan Marwah kita lupa kepada perjuangan seorang wanita yang begitu cekal. Di mana tawakal kita kepada Allah. Anak sakit, anak demam pergi cari tangkal azimat gantung di, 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 lengan, di tangan. La. Ini semua ruhul ibadah. Ruhul tauhid yang dicurahkan kepada jemaah haji sangat besar sangat besar hikmahnya Alhamdulillah pada jemaah sekalian sebagai ringkasan kepada khutbah yang disampaikan ini iaitu dapatlah disimpulkan bahawa pelaksanaan ibadat haji tidak disyariatkan secara sia-sia tanpa ada matlamat dan tujuan yang besar bahkan ia memiliki beberapa maqasid atau matlamat yang penting sebagaimana disebutkan dalam khutbah ini dan kita juga mengambil kesempatan Mengucap tahniah dan selamat jalan kepada jemaah yang telah berangkat pada tahun ini Yang belum terpilih berdoa lah kepada Allah Azza wa Jalla Semoga Allah pilih kita dalam masa yang terdekat Amin Ya Rabbal Alamin Dan untuk meneruskan uh, kajian tentang tajuk ini Tuan-tuan boleh tengok di Youtube Abu Anas Madani Cari Rehlah Haji Di sana terdapat ada mungkin seratus atau lebih uh, Halakah-halakah Rehlah-rehlah haji yang telah saya lalui pada tahun-tahun yang lalu mudah-mudahan ada manfaatnya di antara tanda bertakwa peruntukkan harta kita untuk perbelanjaan ibadat haji tahun ini kerajaan telah bezakan di antara B40 dan beberapa yang telah diistihalkan oleh kerajaan madani ini yang dulunya semua orang boleh pergi haji satu je disubsidikan oleh pihak tabung haji tetapi tahun ini ada perbezaan yang penting tuan-tuan dan puan-puan yang mampu untuk mengerjakan haji Mendaftarlah untuk naik haji Supaya kita dapat kota cepat Kalau ditakdirkan tak sempat dengan kota Kita ada keuzuran insya Allah Sebab kita sudah berazam untuk naik haji Tapi kita mati sebelum sampai masanya Dan pada hari yang mulia ini Kita sentiasalah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Taala rezekikan kita Allah majal Allah marzuk lana haji ila baitikal haram ya Allah rezekikan kepada kami dapat mengerjakan haji ke baitullahil haram dalam masa yang terdekat doa sentiasa dengan kita mendaftar untuk naik haji mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita dapat pergi dalam masa sihat wal afiat kerana haji bukan membaca tapi melakukan mengerjakan haji perlukan kepada kesihatan fizikal kesihatan mental dan kesehatan juga dalam sudut perbelanjaan mudah-mudahan Allah Taala permudahkan segalanya ya rabbal alamin pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyaklah uh, selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima